Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan mengenai selusuri perjalanan dan cabaran bahasa Melayu iaitu warisan perlu dipertahankan. Dalam perbincangan kita hari ini, saya akan membincangkan mengenai perkembangan tiga sistem tulisan bahasa Melayu iaitu tulisan Palava, tulisan Jawi dan juga tulisan Rumi bahasa Melayu. Apakah itu sistem tulisan? Sistem tulisan ialah cara atau kaedah yang digunakan untuk melambangkan bunyi bahasa melalui tanda atau simbol bertulis bagi tujuan komunikasi. Dengan kata lain, sistem tulisan membolehkan manusia merakamkan pertuturan Ye. dalam bentuk visual supaya maklumat dapat disimpan, dibaca dan disebarkan kepada orang lain. Di mana, hati -hati, oh. Berdasarkan pandangan tokoh iaitu menurut Asma Haji Omar, sistem tulisan merupakan satu bentuk perwakilan bahasa yang digunakan oleh masyarakat penutur untuk menyampaikan makna melalui simbol atau huruf tertentu. Yang pertama ialah tulisan Palawa Tulisan Palawa berasal daripada India Selatan khususnya dari kerajaan Palawa yang memerintah di wilayah Tamil Nadu sekitar abad ke-4 hingga abad ke-9 Masihi. Tulisan ini berkembang daripada tulisan Brahmi iaitu sistem tulisan India purba yang menjadi asas kepada banyak tulisan di Asia. Terdapat pelbagai bentuk dan ciri tulisan Palawa Antaranya ialah tulisan Palawa ini berbentuk suku kata silabi iaitu setiap aksara mewakili satu suku kata bukan satu bunyi tunggal seperti abjad yang moden. Selain itu, ia juga ditulis dari kiri ke kanan. Seterusnya, mempunyai bentuk huruf yang agak bulat dan berlekuk. Hal ini disesuaikan dengan bahan penulisan pada masa itu seperti daun, daun lontar yang yang di mana jika menggunakan tulisan garis lurus, ia akan menyebabkan daun itu mudah terkoyak. Seterusnya ialah pengaruh terhadap tulisan Melayu. Tulisan Pallava juga memberi asas kepada perkembangan tulisan Melayu kuno. Tulisan pada batu-batu bersurat ini menunjukkan bahawa masyarakat Melayu purba sudah terdedah kepada sistem tulisan India melalui pengaruh agama Hindu, pengaruh agama Hindu-Buddha. berikut merupakan gambar batu bersurat Kedukan Bukit ialah batu ini merupakan prasasti atau batu bertulis yang ditemui di kedudukan bukit Palembang, Sumatera Selatan, Indonesia. Batu ini dipercayai ditulis sekitar 683 Masihi menjadikannya sebagai bukti tertua kewujudan kerajaan Melayu, Melayu Sriwijaya. Tulisan yang ada pada batu ini mengandungi 19 baris inskripsi yang menceritakan mengenai perjalanan seorang raja yang bernama Dapunta Hayang Sri Jayanasa iaitu pengasas kerajaan Sri Vijaya. Kita beralih kepada kepentingan tulisan Pallava. Terdapat banyak kepentingan tulisan Pallava antaranya ialah asas kepada sistem tulisan awal Melayu. Tulisan Pallava menjadi asas kepada perkembangan tulisan Melayu kuno seperti yang terdapat pada batu bersurat kedua bukit, batu bersurat talang tua dan juga batu bersurat karang berahi. Penggunaan tulisan palawa membolehkan masyarakat purba merakam bahasa mereka dalam bentuk tulisan sekaligus memperkukuh kewujudan bahasa Melayu sebagai bahasa pentadbiran dan juga komunikasi rasmi. Seterusnya, ia menjadi bukti kewujudan tamadun dan sistem bahasa itu sendiri. Tulisan Palawa menunjukkan bahawa masyarakat Melayu telah mencapai tahap peradaban tinggi kerana mempunyai sistem komunikasi bertulis. Ini membuktikan bahawa bahasa Melayu bukan sekadar bahasa pertuturan tetapi juga bahasa ilmu dan pemerintahan. Melalui sistem tulisan ini, identiti bahasa bangsa Melayu sebagai masyarakat berilmu, berorganisasi mula terbentuk. Seterusnya, tulisan Palava ini juga menjadi medium penyebaran agama, budaya dan juga ilmu. Ia juga dapat meningkatkan status bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu. Seterusnya, ialah cabaran bahasa Melayu pada masa kini dari segi pendidikan. Seperti yang kita tahu, tulisan Palava merupakan asas kepada sistem tulisan Melayu kuno. Seiring seiring dengan peredaran masa berlakunya perkembangan bahasa Melayu menjadi bahasa ilmu, agama dan juga pentadbiran. Namun pada masa kini, bahasa Melayu menghadapi cabaran besar dalam sistem pendidikan terutamanya dari segi penguasaan dan penggunaan di sekolah serta institut pengajian tinggi. Antara cabaran yang dihadapi ialah pengaruh bahasa luar seperti bahasa Inggeris. Dominasi bahasa Inggeris dalam bidang sains, teknologi, dan globalisasi menyebabkan bahasa Melayu semakin terpinggir sebagai bahasa ilmu utama. Selain itu, antara cabaran yang dihadapi juga ialah sikap masyarakat yang menganggap penggunaan bahasa Inggeris lebih bergensi. Jika dibandingkan dengan zaman tulisan Palawa, masyarakat dahulu menghargai bahasa sebagai lambang tamadun dan juga jati diri mereka. Manakala generasi kini cenderung menggunakan bahasa asing atas faktor ekonomi dan juga status sosial. Dan cabaran yang terakhir sekali ialah penggunaan bahasa rojak dalam media sosial. Rojak dalam media sosial. Seterusnya kita beralih kepada sistem tulisan Jawi. Tulisan Jawi berkembang sekitar abad ke-13 Masihi seiring dengan kedatangan Islam ke alam Melayu melalui pedagang Arab, Parsi dan India. Tulisan ini berasal daripada tulisan Arab yang disesuaikan dengan fonologi bahasa Melayu. Terdapat pelbagai bentuk dan ciri tulisan jawi. Antaranya ialah sistem tulisan ini berasaskan huruf Arab yang telah diubah suai untuk menulis bahasa Melayu. Terdapat enam huruf tambahan yang dicipta iaitu Nga, Ca, Pa, Ga, Va dan juga Fa. Tulisan ini juga ditulis dari kanan ke kiri sama seperti tulisan Arab. Kebanyakan huruf ini disambung antara satu sama lain. Setiap huruf ini mempunyai bentuk yang berbeza bergantung pada kedudukannya dalam perkataan. Sama ada di awal, di tengah, di akhir atau berdiri. Terdapat juga keunikan pada tulisan jawi ini di mana bentuk tulisan jawi ini ia melengkung dan juga bersambung Kecuali terdapat beberapa huruf yang tidak boleh disambungkan pada bahagian kiri Seperti Alif, Dal, Zal, Ra, Zai dan juga Waw Seterusnya ialah pengaruh terhadap tulisan Melayu Tulisan Jawi ini memperkayakan bahasa Melayu dari pelbagai aspek Antaranya ialah pengembangan kosa kata Akibat daripada penambahan perkataan untuk menyesuaikan dengan bahasa Melayu Seterusnya, bahasa sebagai bahasa ilmu dan juga pentadbiran. Yang, dan yang ketiga ialah penyebaran agama Islam dan juga ilmu. Berdasarkan gambar yang terdapat di dalam slide tersebut, aa, gambar tersebut merupakan gambar batu bersurat terengganu. Batu bersurat ini merupakan bukti fizikal tertua pengaruh Islam dan bahasa Arab di tanah Melayu. Ia mengandungi ayat-ayat Al-Quran dan hukum Islam yang ditulis dalam bahasa Melayu menggunakan tulisan Jawi. Ini membuktikan bahawa masyarakat Melayu ketika itu telah mengenal huruf Arab dan menggunakannya untuk menulis bahasa sendiri. Beralih kepada kepentingan tulisan Jawi. Kepentingan tulisan Jawi ini ialah ia mencerminkan hubungan rapat antara bahasa Melayu dan juga agama Islam. Selain itu, ia menjadi medium penyebaran ilmu dan dakwah di alam Melayu. Kemudian, tulisan Jawi ini melambangkan jati diri dan warisan bangsa Melayu yang unik. Dan akhir sekali Ia menjadi bukti bahawa bahasa Melayu pernah menjadi bahasa ilmu Undang-undang dan pentadbiran pada zaman kegemilangan Kesultanan Melayu Berikut ialah cabaran bahasa Melayu pada masa kini dari segi pentadbiran Sejarah tulisan Jawi membuktikan bahawa bahasa Melayu pernah menjadi bahasa utama pentadbiran dan undang-undang Namun, cabaran masa kini menunjukkan Berlakunya penurunan matabat bahasa Melayu akibat pengaruh globalisasi dan sikap kurang perhatian terhadap warisan tulisan Jawi. Untuk mengembalikan kekuatan bahasa Melayu dalam pentadbiran, nilai sejarah tulisan Jawi perlu dihidupkan semula melalui dasar bahasa, latihan penjawat awam dan pemerkasaan identiti nasional. Walau bagaimanapun, cabaran semasa menuntut agar kita mengimbas sejarah tersebut sebagai inspirasi untuk memperkukuh kembali peranan bahasa Melayu dan dalam pentadbiran negara yang moden dan juga berdaulat. Dan yang akhir sekali, saya akan menerangkan mengenai sistem tulisan Rumi bahasa Melayu. Sistem tulisan Rumi ialah sistem ejaan bahasa bahasa Melayu yang menggunakan huruf Latin atau abjad Rumi ia menggantikan tulisan jawi secara rasmi selepas penjajahan barat khususnya oleh british pada abad ke-19 kini ia menjadi sistem tulisan utama bagi bahasa melayu di malaysia indonesia brunei dan juga singapura terdapat pelbagai bentuk dan juga ciri tulisan rumi antaranya ialah tulisan rumi ini menggunakan 26 huruf abjad latin Seterusnya, tiada huruf beraksen seperti dalam bahasa asing Di mana setiap huruf mewakili satu bunyi yang tetap Seterusnya, penulisan yang menggunakan tulisan rumi ini berasaskan sebutan Contohnya, buku, rumah dan makan ditulis sebagaimana ia disebut Apakah pengaruh tulisan rumi terhadap tulisan Melayu? Tulisan ini menggantikan tulisan jawi dalam urusan rasmi dan pendidikan moden. Tulisan Rumi telah memperkemas cara penulisan bahasa Melayu supaya lebih fonetik dan mudah difahami. Sistem ejaan ini diseragamkan melalui Ejaan Baharu 1972 hasil kerjasama daripada Malaysia, Indonesia dan Brunei di bawah Majlis Bahasa Brunei Indonesia Malaysia iaitu MABIM. Perubahan ini menjadikan bahasa Melayu lebih mudah dipelajari dan diajar dalam sistem pendidikan moden. Tulisan Rumi ini mempunyai kepentingan yang tersendiri. Antaranya ialah tulisan Rumi memudahkan pembelajaran, percetakan dan komunikasi antar antarabangsa, terutama dalam era globalisasi. Ia juga menjadikan bahasa Melayu lebih mudah diakses oleh masyarakat bukan Islam dan bukan Melayu kerana tidak memerlukan pengetahuan huruf Arab. Akhir sekali saya akan menerangkan mengenai cabaran bahasa Melayu pada masa kini dari segi media sosial. Walaupun tulisan Rumi memudahkan penggunaan bahasa Melayu dalam media sosial, ia turut menimbulkan beberapa cabaran besar. Antaranya ialah pengabaian tata bahasa dan juga ejaan. Hal ini berlaku kerana pengguna lebih mementingkan kepantasan ketika menaik. Seterusnya, penggunaan sikatan dan bahasa tidak formal atau bahasa yang tidak rasmi Setakat ini saja pembentangan saya pada hari ini. Sekian. Wabilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.